Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Nama saya Zuhairul Nadirin bin Zainal Abidin. Saya merupakan guru mata pelajaran sejarah di Sekolah Kebangsaan Seri Serdang, Seri Kembangan, Selangor. Pada hari ini, saya telah pun melaksanakan aktiviti pengajaran dan pembelajaran di bawah tajuk Mari Belajar Sejarah yang mana standard pembelajarannya ialah Kaedah Pencarian Maklumat Sejarah. Untuk hari ini, cikgu ada bawa sekeping gambar untuk kamu sama-sama lihat. Ini gambarnya. Sekarang cuba perhatikan gambar yang cikgu tunjukkan ini. Kamu semua nampak gambar ini? Nampak. Baiklah, sekarang cikgu nak tanya, ada sesiapa nak bagi tahu gambar apa yang kamu nampak ini? Ah, Kamarul. Saya rasa itu gambar tulang manusia, cikgu. Okey, bagus. Sila duduk. Ada sesiapa lagi tak nak bagi tahu cikgu tentang gambar ini? Ah, ya, Hairul Zaman. Adakah gambar itu adalah gambar Pewakmen? Ya, yeah. Ini sebenarnya ialah gambar perakman ataupun kita panggil sebagai manusia perak. Ditemui di negeri perak. Okey, sebenarnya hari ini kita akan belajar bagaimana kita nak menjalankan kaedah arkeologi di mana di tapak arkeologi yang terdapat di sekolah kita. Sebenarnya di sekolah kita pun ada tapak arkeologi yang dibina khas untuk kamu belajar bagaimana. Uh, kaedah aktiviti gali cari itu dilaksanakan jadi selepas ini cikgu nak kamu semua bangun dan beratur di luar kelas kita ke, ke tapak arkeologi sekolah kita so, memangnya murid begitu seronok dengan aktiviti di luar bilik dajah mungkin mereka dah selalu berada di dalam kelas maka sekali-sekala murid juga perlu melakukan aktiviti di luar bilik dajah Uh, maka tidak hairanlah kenapa pihak Kementerian Pendidikan Malaysia pun ada mengeluarkan uh, surat perkeliling iktisas SPI bilangan 11 tahun 2004 yang uh, meminta ataupun menggalakkan para guru melaksanakan aktiviti pembelajaran luar bilik dajah ataupun kita panggil PLBD. Uh, sebelum cikgu meneruskan uh, sesi pengajaran dan pembelajaran di tapak arkeologi ini, cikgu nak ingatkan kamu beberapa perkara. Perkara pertama, Pastikan kamu tidak keluar daripada kawasan ini tanpa kebenaran guru. Yang kedua, pastikan kamu gunakan peralatan yang sediakan dengan cermat. Kerana peralatan-peralatan yang kamu akan gunakan nanti aa, agak berbahaya. Cikgu aa, tak nak ada sebarang kecederaan kerana aa, kecuaian. Dan yang ketiga, sekiranya kamu tercedera semasa menjalankan aktiviti ini apa yang kamu perlu lakukan ialah kamu perlu maklumkan kepada cikgu secepat mungkin. Ah, ha, masuklah. Nanti mana awak Ye. Yeah. Ha? Dia dah jumpa? Hmm. Apa? Tak, tak. Uh, dan sa uh, satu lagi uh, kaedah PDP yang saya gunakan ialah kaedah kajian kes yang mana saya meminta murid melaksanakan kajian kes dalam uh, dalam tempoh uh, dua minggu. Okay. Uh, kajian kes ini uh, merupakan kehendak KPM sendiri yang mana sekurang-kurangnya dalam satu tahun itu mesti ada satu kaedah PDP yang melibatkan kajian kes di dalam pengajaran dan pembelajaran sejarah KSSR.